dan kegiatan hidup seperti ini. Jadi kalau dapat yang 3 perkara tadi dalam kehidupan kita, insyaAllah kita dikira orang yang satu faham. Dan untuk tuan pakai satu rukun kan? Tidak tak jadi. Jadi ini beberapa kaji kita sama kita membuat kaji itu ke dalam Al-Quran juga disebut empat akan tersiaha maka sahabat dan sahah beruntunglah betul-betul berbahagialah orang yang menyucikan diri dan rugilah mereka yang menyucikan diri. Simple, pendek saja. Setiap hari tuan-tuan baca dalam surah akan masa bayang satu hal. Simple dua. Jadi untuk menyucikan diri kita, pertama kali kita datang di bulan Ramadan ini kita lakukan kerana barang siapa kata hadis Rasulullah yang bermaksud barang siapa gembira akan kehadiran bulan Ramadan, maka fokus melindungi akan. Bukan kita pasal gembira akan hari raya, pasal promosi hari raya dah banyak. Belum satu lagi promosi nanti dah berada di sini. Tak kena mati dia pun gantung nanti depan kita. Tak jaga dalam 2 bulan lepas dah hari raya punya promosi. Tak apa, bukan saya kata salah. Tapi yang pentingnya kabarkan kita lakukan yang terbaik. Pertama sekali kita kesyukuran kita kepada Allah, kita dapat kabarkan yang terbaik. Tahun depan kita tak tahu. Kedua, bersabar menghadapi kesusahan atau kesukaran Ramadan. Siapa kata Ramadan senang? Susah. Apatah lagi kalau waktu panas. Alhamdulillah, negara kita panas-panas pun 38 Celsius. Di Mekah, saya balik itu 46. Saya balik bulan minggu depan 41. Nak balik, dah naik 46. Yang terkini semalam kawan balik, memang hampir 20. Subhanallah. Puasa juga langsung dengan pasal apa saya sama, subuh dia 40 minit. Kita subuh 5.40, 6 ada orang lagi. 2 jam lebih. Jadi siang bilang kita punya siang lewat cepat 2 jam. Jadi fikirkan. Jadi kalau kita puasa dibuka hebatnya kita puasa sini tak apa. Walaupun lewat 2 jam, tapi kita lakukan dengan tahan nafsu. Jangan mulut saja puasa, rongga saja puasa, tetapi yang lain puasa apa ni? Mental, fikiran. Puasa jasad, puasa nafsu. Barulah dikatakan orang yang berpuasa nahan jasad. Kalau tidak, puasa macam orang lain. Anak-anak boleh puasa juga. Orang luar yang mereka pun puasa juga, tapi dia tidak menghayati puasa itu. Kedua, yang ketiga, berusaha meninggalkan segala keburukan. Apa saja perkara yang membawa keburukan, perkara yang membawa kepada haram, perkara yang membawa kepada darah. Asyik macam TV, ceritanya asyik kita bercinta, tak habis-habis. Kita hantar kecil, tak habis-habis. Kita suami isteri bergaduh, tak habis-habis. Dan itu juga dia pusing balik, pelakon dia pun juga semua dia punya pergerakan lain, temperukan ini lain, lakukan ini. Jadi orang yang suka tengok TV waktu bulan Ramadan, sedangkan perkara-perkara yang lain lebih baik dibuatnya, maka adalah Allah dalam kehidupan ini.
Itu yang ketiga. Yang keempat, kita perlukan bulan Ramadan ini sembahyang dengan sembahyang sunat, selain sembahyang fardu, tarawih. Saya tak nak kita 20 rakaat, 8 rakaat kita pulang. Tuan-tuan ikhlas 8 rakaat, silakan. Tuan-tuan ikhlas 20 rakaat, silakan. Tetapi kalau lah contoh kita boleh suruhnya dia berapa kita orang. Satu ke dua? Dua. Mana kita tulis yang mana? Yang depan, YP akan hadiah tuan-tuan orang yang berpunyai. Dapat keluar. Bisa betul. Mereka mana tu tak ada. Dia berpunyai. Hadiah sahabat. Yang sana, berpunyai. Tuan-tuan kita ada sana. Kami lagi lah. Jawab nanti. Cuba pilih sana. Jadi kenapa nak pertikaikan 8 rakaat, 10 rakaat, 12 rakaat dan 20 rakaat? Buat. Lagi kita mampu. Sekarang dia cuma bukan saya nak ajar tak. Imam-imam kita nak buatlah secara yang sederhana. Walaupun imam sampai sebagai buat sederhana. Walaupun satu malam, satu rakaat, setengah. Bukan. Okey. Kenapa? Lain Masjidil Haram, satu rakaat, satu buku dia baca dengan ada. Kalau kita baca dengan dia tasir, mungkin dia akan berusaha buat cara yang sederhana. Kalau tidak baca dia biasa. Kuliah ayat yang disebut wal hasbi wa yudlikul alam tarakai al-Quraid al-Quraid al-Maun al-Qawsar apa ni? Al-Kafirun al-Masad dan habis itu lagi tadi salah tak salah tak cukup pahala cukup daripada kita baca panjang-panjang orang jemaah dah reda besok nak kerja mata mengantuk kuih dah siap super dah baik dah bau-bau dah itu yang tepat. Jadi baca Quran, tadarus, al-Aqra, namanya tadarus. Bukan berterus-terus. Berterus adalah anu. Berterus-terus. Itu berterus. Kalau tadarus, dibuang, coba baca, dan semua. Kalau tidak, dia membutuhkan ulang dari dan Rasulullah Ramadan Rasulullah okey. Ujian ke? Kelima. Menjadi kita penting berubah dari satu masa ke satu masa kepada macam yang lebih baik, yang positif. Yang negatif kita tinggalkan, kita ambil yang negatif. Walaupun negatif suka kecil. Kalau dulu kita tak sedekah bulan puasa, bulan Ramadan, memberi makan orang yang berbuka, maka tahu ini buat. Bukan tak boleh. Satu rumah kerja, satu rumah beli kuih. Orang yang berbuka puasa, pahalanya lebih besar daripada kita beri makan orang lepasan baru. Bukan tak boleh. Boleh. Itu orang tak boleh besar. Tapi pahala besar. Walaupun kita lebih besar, kita boleh. Jadi kita bagilah supaya kita dia yang berpuasa, kita beri supaya kita dapat berasa nikmat dan kita juga mendapat pahala. Kerana apa? Supaya juga supaya kita dapat hamba yang dilepas Allah Ta'ala di akhirat. Kemudian puasa ini sebagai tarbiyah, mengajar kita. Itu sebab adanya bulan-bulan lain dah sekali bapak dia, Ramadan, berfaedah, berhijrah. Artinya bila Ramadan, hati kita dah terdidik, jiwa kita dah terdidik, nafsu kita dah terdidik, maka datanglah kawan bermaaf-maafan, berkasih-kasihan, pemberian, sedekah dan sebagainya. Datanglah satu kaedah persediaan untuk melakukan haji. Hati kita dah baik dah, terutama orang haji dah banyak taubat banyak, istighfar banyak, ampun maaf, jaga kubur mak bapak, mau babi. Maka datanglah semangat jiwa yang terselam, ya Allah untuk manusia irji'i ila Rabb
di bawah dia sembah, dia pada boleh diwajibkan jadi bila tidak itu, kita sebagai ketabu Allah dibuka, kita jadi orang yang baik. Kita tidak akan sumpah kerana, kita tak akan keluarkan kata-kata yang besar, kita tak akan maki orang, kita tak akan bunuh antara satu yang lain. Ini pengalaman saya sebagai jemaah haji, sebagai pemimpin haji dan setelah haji, banyak berlaku yang baru ketika orang melakukan ibadah. Itu sedang akan reaksikan apabila ada ataupun dijemput untuk jamaah. Tapi dalam hal puasa, maka kita dah terdidik pada puasa. Kita kasih sayang dengan orang miskin, kita ada kasih belas kesian pada orang susah, kita kasih sayang kepada anak, kasih kan ada hati kita, ada belas kesian. Saya bagi contoh, saya guru katakan kita makan sekejap, saya kurang nanti kita makan sekejap. Kita tengok orang muda duduk kat sepiang, duduk di bawah air. Dia makan keripik kering. Pasal tu, bila dia tanya mati tu, mati, ini berapa sen mati? 20 sen. Dia ada 20 sen. Tak jadi. Lepas, 2 jam, akan sudah naik makan nasi lemak. Minyak, kari, minyak apa. Dia dulu. Apa lagi? Kalau anak kita yang dulu kenahan perut sampai pukul 10 petang. Jadi, adalah tugas sekian. Begitu juga Ramadan, supaya kita ada berhasilan pada orang kita, yakin dan sebagainya. Jadi, kita dulukan menekah wakaf sama dengan surau atau ke rumah majikan dan yakin dan jadi kita sendiri. Kemudian seterusnya, melipat gandakan ibadah dalam bulan Ramadan. Ustaz pun sebut dijadikan pahala dalam Ramadan. Sedekah yang sunat bagi sedekah yang wajib, sembahyang sunat bagi sedekah yang wajib. Kalau boleh, jangan tinggalkan sembahyang sunat tarawih, tahiyat, dan sebagainya. Sengaja mudah-mudahan kita akan terdidik pada bulan-bulan yang dan mengekang hawa nafsu dalam bulan Ramadan. Jangan kita lebihkan sa'i di bulan Ramadan. Tahu tak? Sa'i di bazar Ramadan. Balik awak pun hijau dengan air tersebut. Tapi daripada ujung sampai pangkat sampai 1 kilometer. Sembahyang terawih setip. Tapi sa'i dekat pada Ramadan. Sa'i. Bulu ini. Itu tak faham. Kemudian tengok dan sa'i lagi. Tengok orang yang jual makanan, yang untuk aurat, yang satu untuk aurat. Mana pahala puasa? Betul. Kita tak makan, tak minum, tak puasa. Tapi pahala puasa kurang. Kalau kurang tak lagi. Takut. Rumah kita, pasar kita, anak aurat kurang kita, balik pula lagi kita. Jadi kita melengkapkan dalam puasa ini, saya ujian diri saya dan keluarga dan tuan-tuan supaya kita melengkapkan. Mudah-mudahan itu di akhirat, di kubur kita, apa bila ditanya, soalan bukan akhir, Quran kita akan jawab. Aku adalah Tuhan kepada kita. Supaya kita jawab, aku adalah Tuhan kepada kita. Keluarga kita akan jawab, aku adalah Tuhan kepada kita. Sedekah kita akan jawab, aku adalah Tuhan kepada kita. Maka jadilah kita seperti pengantin malam pertama tidur di dalam tempat yang mulai meninggal dunia, amalannya cukup. Sedekahnya baik, banyak. Sembahyang sunat banyak, waktu dah tentu, puasanya, zikrullah-nya. Maka dia akan seperti pengantin baru pada pertama hidup ni. Cepat manusia. Jadi itu yang kita lakukan
supaya doa-doa yang dari pagi tadi, tuan-tuan dapati supaya kita dapat melakukan ini. Kemudian di dalam bulan Ramadan ada pembersihan hati, melatih diri melakukan amalan, sifat mazmumah. Dalam jiwa kita jangan ada sifat-sifat mazmumah sampai yang kebaikan. Tujuh pada pembersihan. Dan tidaklah kita semaikan, amalkan sifat-sifat mazmumah dalam diri kita. Supaya kita menjadi orang yang diridhai. Bukan baik di sisi manusia. Anugerah itu manusia, tapi anugerah Allah yang paling tinggi. Dan saya sambut lagi ialah dan menjadi diri dan mendapatkan rezeki yang halal di dalam bulan Ramadan. Bulan lain dapat apa dalam bulan Ramadan. Supaya masa kita berbuka masuklah ke mulut kita, masuklah ke mulut kita, masuklah ke mulut anak-anak kita. Dan yang halal dan halal. Bukan diriku, subha, tulis dan sebagainya. Kita lagi, kalau isteri-isteri yang suka masak, jangan daun kunyit sedang orang pakai ambil kis. Nak masak sembiam, 50 ke bawah pakai ambil kis. Itu bukan itu, subha dan tulis dan sebagainya. Jadi, dengan adanya dan dua yang terjadi, katanya Ramadan kita bersama-sama berdoa supaya Allah berkati hidup kita, keluarga kita, anak-anak kita, ahli keluarga kita semua supaya kita dalam sehat walafiat dengan reda melakukan ketaatan kepada Ramadan. Jadi terima kasih kepada mana pilih satu kalau pilih kalau pilih untuk menjemput saya atau dua untuk mendengar sedikit dan silap salah silap saya doa dan berjalan bersama salah silap bersama saya apabila kita hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah ولوالدينا والحمد لله وجعل المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم امنا بالعلم وزينا بالحمد واخرجنا بالتقوى وجعلنا بالعافيه. اللهم بارك لنا في الرجب والشعبان وبارك في رمضان. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك لا تحرم والعصر إلى الإنسان الفقوس إلى الذين آمنوا بالصالحات وتواصوا